Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info baru, info hangat disediakan di dalam channel ini. Satu isu hangat terkini. Seperti yang diketahui ramai, bahwa Muhyiddin Yassin, bekas Perdana Menteri yang terlibat dengan kes Jana Wibawa. Terkini, daripada Malaysia kini, Jana Wibawa, Muhyiddin henti rayuan di Mahkamah Persekutuan. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin telah mengemukakan notis untuk menghentikan rayuan bagi kes Jana Wibawa di Mahkamah Persekutuan dua hari selepas memohon semakan di Mahkamah Rayuan. Notis tersebut dikemukakan melalui firma guaman Cehtan Jetwani berdasarkan dokumen yang dilihat oleh Malaysia kini. Bekas Perdana Menteri itu didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur tahun lalu atas 4 tuduhan penyalahgunaan kuasa dan 3 tuduhan pengubahan wang membabitkan program Jana Wibawa. Dia dituduh menggunakan kedudukannya sebagai bekas Perdana Menteri dan Presiden Bersatu untuk mendapatkan ganjaran sebanyak RM232.5 juta daripada 3 syarikat dan seorang individu antara 1 Mac 2020 dan 20 Ogos 2021. Pada 15 Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan bahwa tuduhan salah guna kuasa terhadap Muhyiddin adalah cacat dan tidak selaras dengan Kanun Tata Cara Jenayah. Bagaimanapun, Mahkamah Rayuan mengembalikan tuduhan tersebut bulan lalu dengan memutuskan pertuduhan terhadap Muhyiddin adalah jelas dan tidak kabur. Muhyiddin cuba membatalkan keputusan tersebut di Mahkamah Persekutuan dengan memfailkan rayuan. Tetapi pendakwa Wan Shaharuddin Wan Ladin menegaskan bahwa undang-undang hanya membenarkan kes ini dibawa ke Mahkamah Rayuan kerana ia bermula di Mahkamah Session. Muhyiddin kemudian memfailkan permohonan kepada Mahkamah Rayuan untuk mengkaji semula keputusannya sebelum mengemukakan notis hari ini untuk menghentikan rayuan di Mahkamah Persekutuan. Artikel daripada Malaysia kini bertarik 29 Mac. Persoalannya, sekiranya Muhyiddin Yassin, bekas Perdana Menteri ini didapati bersalah di dalam kes Jana Wibawa ini, adakah Muhyiddin Yassin boleh kehilangan jawatannya sebagai Presiden Bersatu, sebagai pengerusi PN, sebagai Tan Sri, dan adakah beliau akan hilang gelaran sebagai ahli parlimen? Apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang hangat seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Kembali lagi bersama admin dengan satu lagi isu hangat hari ini. Sudah pasti rasuah berleluasa di mana-mana. Kita dapat melihat SPRM semakin giat, semakin agresif melakukan kerjaan mereka. Penangkapan, penahanan, sindiket tumpas, jerung besar ditangkap, ikan bilis ditangkap, dan banyak lagi. Namun saudara-saudara, ini satu lagi isu hangat. Bagi saya ini satu lagi penangkapan jerung besar yang pasti mengejutkan ramai, terutamanya kepimpinan-kepimpinan politik. Ini melibatkan kerugian sehingga RM2 bilion. Ini pasti satu keputusan yang mendukacitakan kerajaan bagi saya. Namun kita dapat lihat perlahan demi perlahan SPRM menumpaskan sindiket, menangkap jerung dan banyak lagi. Saudara-saudara yang amat dihormati, satu artikel saya ambil daripada Syabuddin Husin. Dahsyat betul, 34 penguat kuasa kastam di KLIA. Dahsyat betul, 34 penguat kuasa kastam di KLIA lindungi penyeludupan sehingga
Negara kerugian RM 2 bilion ditahan SPRM. Perkongsian daripada Syabudin pada 29 Mac 2024. SPRM mendedahkan jumlah ketirisan akibat kegiatan sindiket penyeludupan membabitkan beberapa anggota jabatan kastam di Raja Malaysia di kargo lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang mencecah RM 2 bilion bagi tempoh 3 tahun lepas. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, setakat ini seramai 34 anggota penguat kuasa dan 27 individu serta pemilik syarikat ditahan menerusi Ops Samba 2.0 kerana melindungi dan memudahkan aktiviti penyeludupan sindiket itu. Beliau berkata, anggota dan pegawai penguat kuasa berusia 30 hingga 50 ditahan selepas dipercayai menerima wang rasuah lebih RM 4.7 juta daripada sindiket rasuah lebih RM 4.7 juta daripada sindiket bagi memudahkan kegiatan penyeludupan tembakau kunyah, rokok Arab, produk kesihatan dan alat ganti kenderaan. Ops Samba 2.0 penting kerana kita bongkar kegiatan rasuah libatkan agensi penguat kuasa yang libatkan kebolosan dan ketirisan. Perkara ini dijangka berlaku begitu lama. Ia dikesan sejak 2017 baru-baru ini sehingga baru-baru ini. Kerugian Kerajaan Malaysia untuk tempoh 3 tahun kerana sindiket ini adalah RM 1.5 bilion hingga RM 2 bilion iaitu kutipan cukai tiris, katanya dalam sidang media. Ops Samba 2.0 merupakan operasi diketuai SPRM bersama LHDN dan BNM Bank Negara Malaysia bagi memerangi aktiviti rasuah pegawai agensi penguatkuasaan yang melindungi aktiviti penyeludupan sejak 2017 sehingga kini. Azam berkata SPRM telah merampas telefon bimbit, komputer riba serta 8 kenderaan mewah milik sindiket terbabit bagi membantu siasatan. Beliau berkata sejumlah 232 akaun bank milik syarikat dan individu ditahan termasuk akaun keldai berjumlah lebih RM 17 juta telah dibekukan bagi membantu siasatan. Transaksi rasuah dikesan babitkan 34 penjawat awam ini adalah penyaluran iaitu masuk akaun pribadi menggunakan keldai akaun, katanya, menambah proses analisis akaun akan dibuat LHDN, BNM dan SPRM. Ditanya modus operandi sindiket ini, beliau berkata, sindiket itu menggunakan perkhidmatan forwarding agent sebagai orang tengah bagi pembayaran rasuah kepada penguat kuasa yang bertugas dalam pemeriksaan dan pencegahan. Tuan-tuan dan puan, bagi saya ini pasti satu lagi sindiket ataupun aktiviti rasuah yang berjaya ditumpaskan oleh SPRM dan ketirisan ini pasti mengejutkan ramai. Apa komen anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.